<tuk> Barisan saya <_u> guru kanan mata pelajaran Syam Terengganu dan Syam Seremban. Okey, ada guru-guru dan juga. <tuk> Bismillahirrahmanirrahim. SMK Syam Haji Muhammad Said Seremban. Pak Lim Nain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Nur Farahia Zahira, wartawan TV PSS SMKA Syih Haji Muhammad Said. Bersama dengan saya, tetamu yang amat istimewa iaitu Tuan Haji Ahmad Ridwan bin Abdul Ghani, pengetua SMKA Syih Abdul Malik. Apa khabar Tuan Pengetua hari ini? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Para penonton Syam TV sekalian, hari ini Syam Negeri Sembilan menerima kunjungan daripada Syam Terengganu Kehadiran mereka pada hari ini adalah untuk bertukar pendapat tentang kejayaan akademik, sasiah murid, disiplin dan seterusnya kemenjadian murid. Tuan, Tuan Pengetua, bagaimana sekolah Tuan Pengetua mengimbangi pencapaian akademik, sasiah dan kokurikulum supaya murid berkembang secara holistik iaitu menyeluruh? Dalam memastikan untuk kita mengimbangi antara pencapaian akademik, halewah murid dan juga kurikulum. Jadi, uh, saya selaku pengetua atau peneraju di sekolah atau mana-mana pengetua pun. Yang pertama sekali ialah uh, pengetua perlu melihat dari sudut kesesuaian. Ya? Uh, sama ada dari sudut, sudut akademik. Kalau kita tengok pada sudut akademik. Kalau sudut akademik itu apa yang dikurang memerasakan maka kita perlu melihat apakah program ataupun strategi-strategi yang sesuai untuk kita uh, rancang dan untuk kita laksanakan bagi kita pastikan bahawa pencapaian akademik dapat kita tetapkan. Manakala untuk hal-hal uh, murid pun begitu juga. Kalau kita melihat pada sudut pengurusan dalam murid, sudah yang tentu kita nak melihat kepada kemenjadian murid masuk dalam sudut pengurusan pro-kera-kera eh, dan juga dari sudut uh, mengimbangi dari segi psikometri anak-anak jadi dari sudut itu pengetua mesti mengimbangi dari sudut berlaku adil eh, dan melihat unit-unit uh, tersebut dalam keadaan apa yang sesuai yang perlu diberi fokus dan penekanan supaya kita dapat hasilkan menjadi murid itu uh, dari sudut apa orang holistik ya, kita nak melihat dari segi secara menyeluruh kemajadian akademiknya kemajadian muridnya uh, dari segi co dan sebagainya untuk kita pastikan anak-anak ya, pelajar atau produk-produk yang boleh kita keluarkan ini adalah produk-produk pelajar yang berkualiti ya, secara holistik saya amat tertarik dengan cara keseimbangan itu. Memang penting, sekolah bukan sahaja kerja, kerja akademik tetapi juga perlu imbangi dengan sasya dan kurikulum yang sebenarnya satu perkara yang memang ramai mahukan dalam sistem pendidikan pada masa ini. Tuan Pengetua, seterusnya, apakah cabaran terbesar pendidikan masa ini dan bagaimana sekolah Tuan Pengetua mengatasinya? Cabaran terbesar yang saya lihat pada masa sekarang ini dalam pendidikan ialah untuk kita pastikan anak-anak pelajar kita ini bukan sahaja mereka ini uh, bijaksana ataupun mempunyai kepandaian tapi dalam masa yang sama ialah untuk kita mendidik anak-anak pelajar kita ini mempunyai adab dan nilai uh, yang tinggi sesuai dengan pendidikan holistik yang disebutkan kita tadi jadi cabaran yang terbesar itu ialah untuk kita menjadi yang boleh menyampaikan pendidikan itu yang berbekas eh, di hati anak-anak pelajar itu, atau anak -anak -anak murid ini. supaya mereka ya, yeah, boleh menjadi anak-anak yang ada kualiti yang ada kualiti maknanya kalau kita di SMK ini sudah para pasti kita nak, nak melahirkan anak-anak pelajar yang profesional Yeah? dasarkan dari segi dasar kan dasar, dasar kementerian di bawah bagi pendidikan Islam untuk melahirkan anak-anak SMKA anak-anak uh, profesional dan teknokrat yang mutadayyin yeah? ya Jadi kalau kita melihat dari, dari segi moto itu sendiri pun kita dah nampak bahawa cabaran itu sangat besar ya yeah? terutama sekali kalau kita melihat anak-anak yang sekarang ini berada pada generasi Z ya. Zek yang mana kalau kita lihat mereka ini sangat terdedah kepada langit terbuka ya. Langit terbuka yang mana segala maklumat, segala apa baik dan buruknya berada di hujung jari. Jadi cabaran untuk guru-guru ialah melahirkan anak-anak yang mempunyai budi pekerti adab dan nilai yang tinggi yang boleh membezakan baik yang tidak baik di dalam masa yang sama mereka adalah anak-anak uh, uh, pelajar -anak yang terbaik dari sudut akademik dan juga uh, uh Selamat ini. penonton sekalian, cabaran seperti ini memang dirasai oleh kebanyakan sekolah dan saya setuju ianya memerlukan pendekatan yang kreatif dan berterusan. Tuan Pengetua, soalan terakhir saya. Apakah kata nasihat kepada guru-guru muda agar terus bersemangat mendidik dalam suasana pendidikan yang mencabar ini? Saya boleh katakan untuk uh, sebagai nasihatlah kepada guru-guru muda yang baru berada dalam profesion keguruan ini, ialah supaya menghayati uh, profesion keguruan itu dari sudut ruhnya. Bagaimana kita nak? melahirkan anak-anak Bukan hanya sekadar untuk kita jadikan kejaya guru itu sebagai kerjaya untuk survivor uh, survival kehidupan kita. Ya. Tapi sebenarnya guru ini adalah uh, penyambung di sana. Ya. Misalnya, misalnya Nabi ya. Allah Alaihi Kalau kita melihat Bahawa Kita nak melihat Untuk Mewujudkan Satu generasi Fairul Khairul Umar itu Tidak dapat tidak ya, Maka guru-guru muda ini mesti menyakit cabaran ya, Untuk uh, ke, arah ya, ke arah itu Maksudnya Ruh guru itu Lebih uh, Baik ataupun Lebih diperlukan Daripada guru itu. Individu guru itu Tapi ruh yang uh, keguruan itu uh, Pendidik itu Mesti dilahirkan Penayatan. Baiklah, sedang penonton sekalian Dengan berakhirnya sesi podcast kita Maka tamatlah perbincangan pada hari ini Saya amat hargai perkongsian tuan-tuan Memang banyak ilmu dan pesanan yang kita boleh jadikan sebagai panduan Harapnya semua penonton dapat sesuatu daripada perkongsian kali ini Semoga ini menjadi aspirasi kepada kita semua Untuk bersama sama menyokong pendidikan pada masa ini dan masa hadapan itu sahaja daripada Sham TV sekian terima kasih.